ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Muizzaddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khair Waddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menekankan peranan penting semua pihak dalam melipatgandakan lagi usaha ke arah merealisasikan matlamat-matlamat wawasan negara memandangkan jangka masa wawasan semakin dekat. Ini tegas Baginda tidak terkecuali golongan belia termasuk pelajar kerana mereka ini adalah penggerak utama strategi dan inisiatif dalam tempoh 16 tahun mendatang. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah pada Majlis Bersama Rakyat dan Penduduk Negara Brunei Darussalam yang berada di Malaysia petang kemarin. Kebawah Duli Yang Maha Mulia dalam titah juga mengingatkan para pelajar supaya berhati-hati terhadap sebarang perubahan atau kemajuan yang dibawa oleh teknologi kerana ada masanya teknologi tersebut disalahgunakan untuk merekrut anasir-anasir perosak ke dalam masyarakat, khasnya masyarakat golongan muda. Menyentuh mengenai kejayaan pelajar-pelajar yang mendapat pengiktirafan tinggi dari universiti masing-masing, Baginda melahirkan rasa bangga. Kejayaan tersebut membuktikan kemampuan negara melahirkan pelajar-pelajar yang mempunyai asas kukuh serta adaptable untuk mengikuti pengajian peringkat tinggi di mana-mana sahaja. Contoh keunggulan dari tenaga muda ialah apabila mengetahui bahawa dari seramai 67 orang pelajar di bawah skim bantuan pinjaman pendidikan yang telah tamat pengajian di institusi-institusi pengajian tinggi di Malaysia setakat ini. Seramai 12 orang pelajar iaitu 17.4% telah mendapat kepujian kelas pertama manakala seramai 44 orang lagi iaitu 65.7% telah tamat dengan pangkat kepujian kelas kedua atas. Lebih membanggakan lagi, ada juga dari kalangan pelajar kita di sini yang telah mendapat pengiktirafan serta dianugerahkan President's atau Dean's List dari universiti masing-masing. Di sebaling kejayaan para pelajar, tegas ke bawah Dulia Maha Mulia, setiap pihak tidak seharusnya leka atau mudah berpuas hati kerana masih jauh lagi matlamat untuk dicapai. Di samping cabaran-cabaran yang dibawa oleh revolusi industri keempat juga perlu dihadapi. Di sinilah negara perlu lebih gian dalam menyediakan sumber tenaga manusia yang berkualiti. Sehubungan ini, Beta Sukacita menasihatkan semua pelajar yang belajar di luar negara supaya merebut setiap peluang bagi melengkapkan diri masing-masing dengan ilmu dan kemahiran untuk dibawa pulang ke tanah air apabila tiba masanya nanti. Di samping belajar secara formal, mereka juga boleh mengasah diri melalui pengalaman dan pembacaan, dan jika ada kesempatan mereka boleh menyaksikan sendiri apa-apa usaha besar yang orang lain buat untuk dicontohi atau dipelajari. Dalam pada itu, para pelajar perlu bijak menimbang dan menilai apa-apa yang dipelajari atau didapati di luar negara kerana bukan semuanya mesti bagus atau diambil atau dipakai, malah ada ketikanya ia wajib dihindari atau ditolak. Bahkan para pelajar khasnya perlulah berhati-hati terhadap sebarang perubahan atau kemajuan yang dibawa oleh teknologi kerana ada masanya teknologi itu disalahgunakan untuk merekrut anasir-anasir perosak ke dalam masyarakat, khasnya masyarakat golongan muda. Majlis Bersama Rakyat dan Penduduk Negara Brunei Darussalam yang berada di Malaysia memberikan peluang kepada kebawah Dulia Maha Mulia untuk lebih mendekati lagi para penduduk dan rakyat Baginda serta para pelajar yang sedang menuntut di negara berkenaan.
lebih 1,300 orang menghadiri majlis tersebut yang berlangsung di Hotel Grand Hyatt, Kuala Lumpur. Keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung oleh Datin Seri Paduka Dr. Haji Rumaiza binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan. Tuan Yang Terutama Datu Paduka Haji Alaihuddin bin Pihin Orang Kaya di Gadung Sri Lela, Datu Seri Utama Haji Muhammad Taha, Pesuruhjaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke Malaysia, dan Awang Muhammad Fakhirin bin Datu Paduka Haji Zainal yang dipertua Majlis Pelajar Brunei di Malaysia. Bacaan marhaban mengiringi keberangkatan baginda ke Grand Ballroom yang disembahkan oleh pelajar-pelajar negara Brunei Darussalam yang menuntut di Darul Quran Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor dan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Ahlan bikum sultanana wa wali yahdikumul amin wa al-makanu binurikum ya khaira man ra'atil uyun. Ya Allah lanjutkanlah usia. Majlis disusuli dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Awang Muhammad Wafi bin Awang Muhammad, penuntut Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, dan inti sari ayat dibacakan oleh Awang Muhammad Aiman bin Haji Muhammad Mansur, penuntut Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Peranan pemimpin sangatlah penting. Sebuah institusi dari terkecil sampai pada suatu negara sebagai institusi terbesar tidak akan tercapai kestabilannya tanpa ada pemimpin. Bagi memberkati majlis, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Wassallallahu wasallam ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bagi mewakili rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam yang berada di Malaysia, yang dipertua Majlis Pelajar Brunei di Malaysia dalam sembah alu-aluan menyembahkan ikrar tak setia yang tidak berbelah bahagi ke hadapan Majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam. 35, iaitu menjadi rakyat dan penduduk yang berilmu, berkemahiran dan berkemahiran. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menerima pasambah daripada penuntut-penuntut negara Brunei Darussalam. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya berangkat bercemar duli bersama kira-kira 1,363 orang rakyat dan penduduk negara Brunei Darussalam yang berada di Malaysia, yang terdiri daripada penuntut-penuntut, pegawai-pegawai kerajaan yang bertugas, berkursus dan dalam percutian bersama keluarga. Pada majlis ini, baginda mengingatkan para pelajar yang menjalani pengajian di luar negara khasnya supaya mengelakkan daripada sebarang aktiviti yang tidak berfaedah yang boleh menyesatkan tujuan asal mereka dan mengekalkan komitmen dengan Melayu Islam Beraja.
Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat meninggalkan Kuala Lumpur, Malaysia pagi tadi selepas menghadiri rundingan tahunan pemimpin-pemimpin Malaysia dan Negara Brunei Darussalam ke-22 dan Majlis Bersama Rakyat dan Penduduk Negara Brunei Darussalam yang berada di Malaysia. Sebelum berangkat dari hotel, doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat PIHIN Dato' Sri Maharaja, Dato' Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Berada di pangkalan udara Subang bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Yang Berhormat Dato' Sri Muhammad Azmin bin Ali, Menteri Hal Ehwal Ekonomi Malaysia selaku Menteri Pengiring. Sebelum berangkat menaiki pesawat khas, Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan melintasi barisan kawalan kehormatan statik yang terdiri daripada para anggota Batalion 1 Regiment Ranger Diraja Tentera Darat Malaysia. Juga hadir Tuan Yang Terutama Dato' Paduka Haji Alaihuddin bin PIHIN Orang Kaya di Gadong Sri Lela, Dato' Sri Utama Haji Muhammad Taha, Pesuruhjaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke Malaysia. Sindiket penyeludupan minyak diesel dari negara ini ke Malaysia berjadi kesan hasil operasi bersama Biro Mencegah Rasuah dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Butiran mengenai operasi bersama itu menyusul seketika nanti. Teruskan bersama berita perdana. Pihak Biro Mencegah Rasuah BMR Negara Brunei Darussalam telah merampas 7 buah kenderaan bernombor pendaftaran Brunei dan menahan 11 orang untuk siasatan yang dipercayai terlibat dalam sindiket penyeludupan minyak diesel. 6 orang warga Malaysia dan 5 orang warga Brunei adalah mereka yang ditahan dalam operasi bersama antara Negara Brunei Darussalam dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kelmarin di dua buah lokasi di Limbang, Sarawak, Malaysia dan juga di kawasan Kampung Limau Manis dan Kuala Lura, Negara Brunei Darussalam. Operasi bersama ini adalah bagi membentras aktiviti sindiket penyeludupan dan penjualan minyak diesel dari Negara Brunei Darussalam ke Malaysia, terutamanya sekitar Limbang. Serbuan telah dibuat ke atas dua buah lokasi yang dipercayai tempat penyembunyian dan penyimpanan minyak diesel yang diseludup dan tidak memiliki lesen penyimpanan minyak diesel yang sah. Dalam operasi yang dijalankan, dua lokasi yang dikenal pasti dijadikan tempat penyembunyian dan penyimpanan minyak diesel adalah di sekitar Limbang. Rampasan ke atas minyak diesel dianggarkan berjumlah 57,800 liter bernilai RM126,004 Malaysia serta rampasan ke atas peralatan seperti pam minyak diesel bernilai RM9,600 Malaysia. Siasatan masih dijalankan oleh pihak BMR dan SPRM atas kesalahan di bawah Akta Pencegahan Rasuah Penggal 131 Negara Brunei Darussalam, Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 Malaysia dan kesalahan di bawah undang-undang yang bertulis. Pasukan polis di Raja Brunei masih memburu beberapa orang suspek yang dipercayai terlibat dalam kejadian rompakan di daerah Tutong. Menurut pihak polis, rompakan berlaku awal pagi tadi di Jalan Kerakas Payau, Kampung Kupang di daerah Tutong. Orang ramai dinasihatkan agar tidak berasa cemas. Menurut Inspektor Ahmad Faiz bin Haji Muhammad Hani, pegawai menguasa Balai Polis Tutong, antara barang yang dicuri ialah sebuah kenderaan jenis van Mitsubishi L300 berwarna putih dengan nombor pendaftaran BR681.
Hasil siasatan awal juga mendapat suspek adalah seramai 3 orang dipercayai berbangsa Melayu. Pasukan polis Diraja Brunei berharap orang ramai yang ada maklumat dapat membantu siasatan tersebut untuk memaklumkan terus ke balai polis berdekatan atau melalui talian hotline 993. Indeks harga pengguna IHP mengukur perubahan harga barangan dan perkhidmatan yang dibayar oleh pengguna dalam satu tempoh masa yang ditetapkan dan dikumpulkan setiap bulan. Senarai barangan dan perkhidmatan dalam IHP berdasarkan maklumat perbelanjaan purata sebuah keluarga yang diperolehi melalui kajian perbelanjaan keluarga. Menurut perangkaan yang dikeluarkan oleh Jabatan Perancangan dan Kemajuan Ekonomi IHP bagi Januari 2019, menurun 0.1% tahun ke tahun berbanding Januari tahun lepas. Harga makanan dan minuman ringan mencatatkan penurunan 0.5%, manakala harga bukan makanan mencatatkan peningkatan 0.02%. Penurunan IHP sebahagian besarnya disebabkan oleh penurunan harga dan kos perhiasan, peralatan isi rumah dan penyelenggaraan rutin isi rumah, perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api lain dan makanan dan minuman ringan. Walau bagaimanapun, ia diimbangi oleh peningkatan harga dan kos kesihatan, rekreasi dan kebudayaan dan pengangkutan. Harga dan kos perhiasan, peralatan isi rumah dan penyelenggaraan rutin isi rumah menurun berikutan penurunan harga dan kos barangan perabon dan perhiasan serta peralatan rumah, manakala penurunan harga dan kos perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api lain mengambil kira harga rendah sewa rumah serta bahan untuk penyelenggaraan dan pembaikan kediaman. Penurunan harga makanan dan minuman ringan pula adalah disebabkan oleh penurunan harga sayur-sayur segar, telur dan ayam. Bagi perubahan bulan ke bulan, IHP bagi Januari 2019 menurun 0.3% berbanding Disember 2018. Indeks makanan dan minuman ringan meningkat 0.1%, manakala indeks bukan makanan menurun 0.4%. Laporan penuh IHP bagi bulan Januari 2019 boleh didapati melalui laman sesawang www.depd.gov.bn. Semua jururawat di setiap hospital dan klinik-klinik kesihatan di keempat-empat daerah akan dibekalkan dengan pakaian seragam baru kejururawatan. Pakaian seragam jururawat yang lazimnya berwarna putih kini telah diubah kepada pelbagai warna mengikut jawatan setiap jururawat yang berkenaan. Berucap semasa melancarkan pakaian seragam baharu jururawat, Menteri Kesihatan berkata pembaharuan tersebut dibuat adalah untuk meningkatkan serta melengkapkan pakaian seragam jururawat agar ia setanding dengan pakaian seragam antarabangsa dan dalam masa yang sama masih mengekalkan konsep Melayu Islam Beraja. Selain daripada itu, menurut Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar, perubahan pakaian seragam jururawat juga dibuat sebagai satu motivasi bagi menaikkan lagi moral serta semangat para jururawat yang bertugas di Kementerian Kesihatan. Antara perubahan yang paling ketara sekali pada pakaian seragam baru ini ialah warnanya, yang mana pada lazimnya ianya berwarna putih dan kini telah diubah kepada pelbagai warna mengikut jawatan setiap jururawat yang berkenaan. Ini adalah bagi memudahkan orang awam untuk mengenal pasti jururawat yang bertugas dan adalah juga selaras dengan apa yang telah diamalkan di hospital-hospital swasta dan hospital di luar negeri. Di samping itu, pakaian seragam juga telah direka bentuk dan dihasilkan agar ianya memudahkan jururawat dalam menjalankan tugas seharian mereka dengan mengambil kira akan ciri-ciri keselamatan dan juga keselesaan jururawat sementara masih kelihatan kemas dan sopan. Pada keseluruhannya, saya berharap agar semua lapisan jururawat yang akan menerima perubahan pakaian seragam ini dengan baik dan akan terus memperjuangkan imej dan kecemerlangan perkhidmatan kejururawatan di Kementerian Kesihatan. Menteri Kesihatan juga menyuruh semua jururawat supaya akan terus bergiat maju untuk meningkatkan kecemerlangan diri dan terus berkhidmat dengan baik, jujur dan penuh keikhlasan selain bersikap lebih peka pada kualiti perawatan dan penjagaan pesakit dengan mengamalkan budaya dan tata cara kerja yang beramah
yang peramah, pemedulian dan saling berbudi bahasa sesama pesakit dan rakan-rakan sekerja. Pakaian seragam baru akan dibekalkan secara berfasa kepada semua jururawat di setiap hospital dan klinik-klinik kesihatan di keempat-empat daerah. Tiga pasang bagi setiap jururawat, dan bagi jururawat dan bidan perempuan, pakaian seragam akan dibekalkan bersama dengan tudung. Setiap pakaian seragam dilengkapi dengan logo Kementerian Kesihatan. Ketika ini terdapat 2,451 orang jururawat sedang berkhidmat di Kementerian Kesihatan. 464 dari mereka adalah jururawat lelaki. ...217 pelajar terdiri daripada anak-anak ahli Persatuan Hokkien Negara Brunei Darussalam yang berjaya dalam pelbagai bidang pelajaran semalam menerima sijil penghargaan, beasiswa dan hadiah bakat cemerlang. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Awang Salminan bin Haji Borun, Setiausaha Tetap Bandara dan Daerah, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Persatuan Hokkien Negara Brunei Darussalam ditubuhkan pada 1968 dan kini mempunyai 1,116 orang ahli. Dalam tempoh 20 tahun, persatuan tersebut bergiat aktif menyertai acara-acara kenegaraan dan kemasyarakatan. Program AI Usahawan yang diperkenalkan oleh Kementerian Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian bertujuan untuk menggalakkan lebih banyak belia menyertai bidang keusahawanan. Berucap di Majlis Penandatanganan Kontrak AI Usahawan pagi tadi, Setiausaha Tetap Tenaga Manusia, Kementerian Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian menjelaskan program tersebut dihasratkan agar para usahawan belia memulakan perniagaan mereka dengan memberikan mereka peluang ikut serta dalam kontrak-kontrak berisiko rendah yang membolehkan mereka mendapat kontrak pertama berasaskan persaingan. Awang Haji Zulkifli bin Haji Karim seterusnya melahirkan harapan agar para usahawan akan menggunakan program tersebut untuk mengembangkan lagi perniagaan mereka dan berkembang menjadi syarikat-syarikat pelbagai negara selaras dengan wawasan negara 2035. Our target is to roll out 100 ring-fence contracts from oil and gas industry and another 100 ring-fence contracts from non-oil and gas industry. To date, a total of 29 ring-fence contracts have been identified for oil and gas industry, where three of the contracts will be awarded today, namely provision of canteen and vending machine services for BSP, cleaning manpower and related services, and event management services for BGC. Additional of 5 more contracts will be ordered by April 2019 for BSP. Just to share, we have started engaging several government agencies such as Ministry of Development and Ministry of Finance and Economy and 18 companies under the Darussalam SF. This is in alignment with His Majesty's recent titah in conjunction with Brunei Darussalam 35th National Day, where His Majesty emphasized on providing better infrastructure and guidance for the youth entrepreneurs to succeed. Satu kontrak AI usahawan syarikat Brunei Shell Petroleum Sdn Bhd BSP dan dua kontrak AI usahawan syarikat Brunei Gas Carriers Sdn Bhd diberikan semasa majlis ini. Kontrak peruntukan bagi perkhidmatan kantin dan mesin layan diri atau provisions of canteen and vending machine services dianugerahkan kepada syarikat Amira Barakah. Menandatangani bagi pihak BSP ialah Awang Haji Husaini bin Abdul Hamid, Ketua Tenaga dan Kemudahan BSP, manakala bagi pihak syarikat Amira Barakah ditandatangani oleh pemilik syarikat berkenaan Dayang Kunur Safanah binti Pengiran Rahim. Sementara itu, kontrak peruntukan bagi perkhidmatan pengurusan acara atau provision of event management services diberikan kepada Mortar Events. Kontrak ditandatangani oleh Dayang Mizan Adiliah binti Haji Muhammad Deli, Pengurus Sumber-Sumber Manusia dan Hal Ehwal Korporat Brunei Gas Carriers Sdn Bhd dan Muhammad Fadullah Fuad bin Awang Haji Abdullah, Pengarah Urusan Mortar Events.
Peruntukan perkhidmatan pembersih, tenaga manusia dan perkhidmatan-perkhidmatan berkaitan dianugerahkan kepada Munch Branch Kentin dan ditandatangani oleh pengurus sumber-sumber manusia dan Haliwal Korporat Brunei Gas Carriers Sendirian Berhad dan Dayang Hajah Haryani binti Haji Bujang, pengarah urusan syarikat Munch Branch. Kolej Universiti Perguruan Agama Sri Begawan KUPSB merupakan sebuah institusi pengajian tinggi perguruan agama yang sentiasa berusaha untuk mencetuskan pendapat dan idea baharu serta menggalakkan budaya kreativiti dan inovasi terutamanya dalam kalangan para pelajar. Salah satu daya inovasi ialah mencipta bahan bantu mengajar pendidikan agama dan oleh para pelajar program sarjana muda pengurusan perguruan agama dan diploma tahun 2 yang pameran mengenainya berlangsung di Kolej Universiti berkenaan. Program pameran diselitkan dengan program Nadwah Murabi atau pembentangan kertas kerja bertajuk kaitan kaedah pengajaran dengan bahan bantu mengajar yang disampaikan oleh Profesor Madya Dr. Haji Misnan bin Haji Jemali, tenaga akademik Fakulti Pendidikan. Beliau antara lain menekankan mengenai perancangan, pembinaan dan pemilihan bahan pengajaran dengan memfokuskan sumber pengetahuan, kesesuaian bahan pengajaran dalam proses pengajaran dan pembelajaran dan bahan pengajaran dan implikasinya. Nadwah Murabi dihadiri oleh guru-guru pendidikan Islam di bawah Jabatan Pendidikan Islam dan Jabatan Sekolah-Sekolah. Pameran mengetengahkan lebih dari 50 buah bahan bantu mengajar direka bentuk oleh pelajar-pelajar program Sarjana Muda Perguruan Agama dan Diploma Tahun 2. Penghasilan bahan bantu mengajar pelajar tersebut merupakan salah satu kerja kursus wajib yang perlu dipenuhi pelajar dalam kursus pedagogi khas yang ditawarkan oleh Fakulti Pendidikan KUPSB. Bahan bantu mengajar yang dihasilkan telah dinilai oleh para pakar dan seterusnya dipamerkan. Pelajar akan dapat menunjukkan bakat masing-masing, kreativiti masing-masing, kerana nanti bila mereka berada di sekolah, kreativiti ini perlu. Dan insya Allah melalui pameran ini, pelajar akan mendapatkan pelbagai idea bagaimana untuk menyediakan bahan bantu mengajar dan berguna nanti untuk semasa mereka mengajar di sekolah-sekolah. Beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong akan menerima gangguan bekalan air dan tekanan air rendah, terutama sekali kawasan tinggi. Menurut Jabatan Kerja Raya, kerja kecemasan pembaikan paim utama layung berukuran 900 mm berdekatan tangki Sungai Burong dilaksanakan secepat mungkin dan mengambil masa 6 jam atau sehingga kerja selesai. Ikuti senarai kawasan yang terjejas. Keputusan peperiksaan sijil Sekolah-Sekolah Rendah Agama SSSRU Darjah 6 tahun lalu telah pun dikeluarkan. 4,856 orang calon yang menduduki peperiksaan tersebut, seramai 4,571 calon lulus dengan peratus pencapaian 94.13%, meningkat 1.85% berbanding pencapaian calon pada tahun 2017. Daripada jumlah itu, 3,177 calon memperolehi pangkat 1, 897 calon memperolehi pangkat 2 dan 497 calon memperolehi pangkat 3. Sementara 62 daripada 141 buah sekolah atau pusat peperiksaan yang mendaftar bagi peperiksaan tersebut berjaya memperolehi 100% lulus, iaitu meningkat 2.01% berbanding pencapaian 2017.
Guru Besar Sekolah Agama yang berkenaan bolehlah mengambil keputusan dan slip pernyataan keputusan calon bagi sekolah masing-masing esok di Pejabat Bahagian Peperiksaan Jabatan Pengajian Islam di lantai bawah Kementerian Hal Ehwal Agama, Jalan Dewan Majlis pada waktu pejabat dibuka. Calon-calon yang menduduki peperiksaan tersebut bolehlah mendapatkan slip keputusan di sekolah agama masing-masing. Pelanggan yang mendaftar untuk mendapatkan keputusan peperiksaan melalui perkhidmatan pesanan ringkas, caj bayaran dikenakan RM1. Sementara itu, pendaftaran bagi peperiksaan sijil sekolah-sekolah rendah agama darjah 6 tahun ini akan dibuka esok hingga 25 April depan. Borang pendaftaran dan keterangan lanjut boleh diperolehi di Pejabat Bahagian Peperiksaan Jabatan Pengajian Islam di lantai bawah Kementerian Hal Ehwal Agama, Jalan Dewan Majlis, Berakas. Musabakah menghafaz Al-Quran beserta pemahamannya bagi peringkat sepuluh akhir kebangsaan diadakan selama 3 hari bermula kemarin. Pagi tadi, seramai 13 orang peserta bertanding bagi kategori C. Musabakah merupakan anjuran Kementerian Hal Ehwal Agama melalui Pusat Pengajian dan Penyebaran Al-Quran Mabims. Sementara kategori D, seramai 11 orang memperdengarkan bacaan mereka petang tadi di Dewan Kuliah Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah. Ianya bertujuan untuk menambahkan lagi golongan penghafaz-penghafaz Al-Quran serta mendorong peserta dan orang ramai untuk memahami maksud apa yang terkandung dalam Al-Quran, termasuk fakta-fakta surah, nasihat, pengajaran dan hukum-hukum tajwid. Tata cara solat bagi orang musafir dan orang sakin serta cara pelaksanaannya dihuraikan lebih terperinci semasa bengkel menghalusi sembahyang bagi orang musafir dan orang sakin. Bengkel seumpamanya itu dapat memantapkan lagi ilmu pengetahuan dan kefahaman berkaitan kaifiat sembahyang orang musafir dan orang sakit secara praktikal. Taklimat bertajuk sembahyang orang musafir disampaikan oleh Awang Haji Jofri bin Haji Hidup, Pegawai Hal Ehwal Masjid. Taklimatnya antara lain menjelaskan cara-cara berwudu dan sembahyang di dalam kapal terbang. Sementara Awang Ahmad Sujai bin Mudim Haji Matasim, Guru Agama Terlatih Unit Perkhidmatan Agama Hospital Rajistri Pengiran Anak Soleha, dalam taklimatnya menjelaskan cara-cara sembahyang bagi orang sakit yang tidak mampu sembahyang seperti biasa. Bengkel dikendalikan oleh Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah Brunei dan Muara, Bahagian Hal Ehwal Muslimah, Jabatan Hal Ehwal Masjid dengan kerjasama Jawatankuasa Takmir Masjid Yayasan Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah, Kampung Bulkiah. Akibat memiliki 890 katun rokok, seorang rakyat Malaysia dijatuhi hukuman penjara 3 tahun setelah gagal membayar denda RM609,600. Bidin bin Kahar berusia 48 tahun mengaku bersalah di Mahkamah Magistret Bandar Seri Begawan atas pertuduhan di bawah Perintah Eksais 2006. Tertuduh ditahan oleh para pegawai penguatkuasa Jabatan Kastam dan Eksais Diraja Isnin lalu di kawasan Kampung Lumapas. Semua barang yang terlibat dirampas untuk dimusnahkan dan kereta dikembalikan. Mahkamah Magistrin yang sama juga menjatuhi hukuman ke atas seorang warga tempatan, Zul Fadli bin Haji Ahad berusia 33 tahun atas kesalahan tidak memberi kerjasama kepada pegawai kastam yang bertugas dengan tidak memberhentikan kenderaan apabila dia diarah untuk berhenti bagi pemeriksaan dan memandu secara bahaya. Tertuduh mengaku bersalah dan didenda RM3,000 atau 3 bulan penjara bagi kesalahan di bawah akta kastam dan didenda RM2,000 atau 2 bulan penjara bagi kesalahan di bawah bab 22 Kanun Jenayah Seksyen 279. Lesen memandunya digantung selama 12 bulan. Tertuduh diberi tempoh sehingga 1 Jun depan untuk membayar denda tersebut. Jabatan Daerah Brunei dan Muara melalui Bahagian Perlesenan dan Penguatkuasaan telah mengeluarkan denda kompaun ke atas 4 buah syarikat di bawah kawalan Jabatan Daerah Brunei dan Muara
kerana telah melakukan kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Bab 12-30, iaitu kesalahan melonggokkan sampah di persekitaran premis perniagaan. Dua daripada syarikat-syarikat berkenaan adalah Fasiha Megamart Sdn Bhd dan M. Russian and Company yang masing-masing dikenakan kompaun sebanyak RM200. Sementara syarikat Al Salman Sdn Bhd dan perusahaan Samfon Racing yang didapati melonggokkan sampah di kawasan Tanah Lapang yang tidak dikhaskan masing-masing dikenakan kompaun sebanyak RM500. Pemilik-pemilik syarikat diarahkan untuk melaksanakan pembersihan di kawasan berkenaan dan menjelaskan kompaun dalam tempoh satu minggu dari tawaran kompaun dikeluarkan. Jika gagal, boleh dikenakan denda tidak melebihi RM1,000 bagi kesalahan pertama dan RM3,000 bagi kesalahan seterusnya di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30. Sementara itu, Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jastri mengingatkan orang ramai dan tuan-tuan punya premis perniagaan supaya sentiasa peka mengenai kebersihan dan memberikan kerjasama bagi memastikan negara ini dalam keadaan bersih. Peringatan dibuat susulan tindakan mengenakan denda kompaun ke atas sebuah syarikat di daerah Brunei dan Muara dan sebuah bangunan di daerah Blight di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Penggal 30 Bab 12-1-B, iaitu meninggalkan dan melonggokkan sebarang benda, barang atau sampah apapun di sebarang tempat awam. Bahagian pelesenan dan penguatkuasa jabatan berkenaan mengeluarkan kompaun RM200 ke atas syarikat Khodeza Khatun Sendirian Berhad di Jalan Bengkulung Masin dan RM500 terhadap bangunan KB Central Kuala Belait. Mereka diberikan tempoh dalam masa 7 hari untuk menjelaskan denda kompaun dari tarikh kompaun dikeluarkan. Jika gagal menjelaskan bayaran denda kompaun, pihak berkenaan boleh didakwa di ke mahkamah. Jika sabit kesalahan, boleh didenda RM1,000 bagi kesalahan pertama dan bagi kesalahan kedua dan seterusnya boleh didenda RM3,000 dan penjara tidak lebih 3 bulan. Di daerah Tutong pula, dua buah premis perniagaan dikenakan denda kompaun di bawah Bab 12-1 atas kesalahan-kesalahan kecil Penggal 30. Kompaun tersebut dikeluarkan hasil pemeriksaan yang dijalankan oleh unit penguatkuasaan Jabatan Daerah Tutong di kawasan premis perniagaan Kelmarin. Syarikat Al Iman dan Faizi Department Store masing-masing dikenakan denda RM300 selepas didapati meletakkan dan melonggokkan barang binaan di luar premis. Dalam pada itu, unit penguatkuasaan Jabatan Daerah Tutong mengingatkan orang ramai dan pemilik-pemilik premis perniagaan supaya sentiasa menjaga kebersihan. Sekarang disampaikan kadar nisab zakat wang dan harta untuk hari ini. Berikut pertukaran mata wang ringgit Brunei dengan beberapa mata wang antarabangsa dan serantau. Negara Brunei Darussalam akan menyertai temasya Sukan Olimpik khas dunia di Abu Dhabi, Emirah Arab Bersatu. Lebih 170 buah negara dari seluruh dunia menyertai temasya sukan itu yang akan diadakan selama 15 hari bermula Jumaat ini. Negara diwakili 14 peserta terdiri daripada seorang ketua rombongan, 3 orang jurulatih dan 10 orang atlet Olimpik khas Brunei Darussalam, ringkasnya SOBD. Para atlet negara akan menyertai acara olahraga lari 100 meter, 200 meter dan 400 meter, lompat jauh dan lontar peluru serta acara bowling 10 pin. Penyertaan kali ini merupakan yang keempat bagi negara Brunei Darussalam. Latihan telah pun bermula sejak bulan September tahun lepas lah. Mudah-mudahan insyaAllah dari saya perhatikan juga dari latihan habis dia lakukan itu, mudah-mudahanlah kita ni akan dapat meraih beberapa pingat, terutama sekali di acara atletik.
Untuk 10 pin bowling, Special Olympics Brunei Darussalam kali pertama ni akan bertanding di acara ini. Sebelumnya Special Olympics Brunei Darussalam cuma menyertai dalam acara atletik dan juga boci. Pemilihan berasaskan kepada prestasi yang ditunjukkan oleh atlet semasa latihan yang dijalankan sepanjang tahun oleh SOBD dan melalui sekolah. Untuk pemilihan kali ini, SOBD membuat pilihan atlet dari daerah Tutong dan daerah Belain. 100 meter sama 200 meter. Okey, Sernop. Kami berlatih. Hari Jumaat sama hari Minggu. Mau menang. Punya emas. Mengharumkan negara. Saya ikut 100 meter sama 200 meter. Kami berlatih. Lama sudah. Dari bulan berapa? Bulan 9. Sampai sekarang. Biasanya berlatih sama Cikgu Suhaidi. Dulu saya pernah menang badminton. Sama bola. Di Filipina sama Singapura. Dulu saya dapat pingat emas. Satu atau nomor dua. Kali ini saya target emas sama untuk harumkan negara. Sebagai ibu bapa, bagi dorongan itu mestilah ada semangat, kemudian dipujo, diusahakan lagi supaya mau ikut dalam acara yang telah terpilih mengikuti World Game ini. Jadi dibagi semangat, ada bagi tunjuk ajar dan banyak lagi lah diberi pengajaran untuk anak-anak. Ikut sama-sama berlatih, sama-sama turun padang dan bersama-sama yang berlari itu. Kadang challenge juga sama anak lah, mencuba. Harapan itu memanglah mudah-mudahan dapat kejayaan dan balik nanti daripada Abu Dhabi membawa pingat yang acara yang berlaku ikut itu. Anak saya ada dua orang, seorang laki-laki dan seorang perempuan. Rasan ibu bapa gembira lah untuk durang dua ni kan menyokong apa sajalah yang durang waktu yang durang buatan ni. Insyaallah kami mendoakan durang di sana semoga durang selamat dan berjaya. Berjaya beroleh pingat apa yang ada sajalah yang emas kah ataupun perak.